sururul qalbi ala madaratil qada. Senang hati ketika datangnya takdir Allah Subhanahu. Ini yang paling berat. Yang paling berat di antara yang tiga ini adalah senang hati ketika terjadinya takdir Allah Subhanahu wa taala. Saya menyampaikan yang ketiga ini antara cemas dengan takut. Kalau cemas, takut ini tak sampai. Kalau nak disampaikan, khawatir ujian itu datang. Sebab ustaz, bila ustaz bagi tazkirah, apa yang dia sampaikan itu diuji Allah SWT. Pernah satu kali tazkirah subuh, saya menyampaikan hadis tentang la taghdab walakal jannah. Jangan marah. Marah ini adalah dari api neraka. Padamkan dengan wudu. Matikan dia dengan sembahyang sunat. Bila kita tegak, kita berbaring. Bila kita berbaring, tidurlah. Supaya jangan marah, mengamuk. Bila kita belum berwudu, kita berwudu. Bila kita belum sembahyang, padamkan api syaitan. Lepas tazkirah, balik dari masjid, bawa kereta, datang budak muda belia dari belakang, bawa motosikal. Bangkitlah jiwa muda saya. Saya kejar juga dia. Lepas tu saya berhenti kereta depan. Saya berdua dengan kawan. Lepas tu kawan saya cakap, dia balikkan hadis yang kaji subuh tadi. La taghdab walakal jannah. Baru saya ingat. Rupanya cash. Ini ujiannya cash. Ini maka yang paling tinggi adalah ar-ridha sururul qalbi ala madaratil qada. Senang hati ketika terjadi takdir. Inilah yang paling berat. Maka kalau ada orang sabar, sabar dengan ridha lebih tinggi ridha. Kalau sabar hanya menahan. Sabar menahan. Tapi kalau ridha bukan setakat menahan. Sururul qalbi, senang hati. Kadang kita menahan mulut, jangan sumpah serapah. Menahan hati, jangan bercakap-cakap dalam hati. Menahan pikiran, jangan ada lintasan pikiran. Menahan tangan, jangan memukul-mukul pipi, menarik-narik rambut. Laisa minna man darabal khudud wa syaqqal juyub. Siapa yang memukul-mukul pipi, menarik-narik rambut, laisa minna, bukan umat Nabi Muhammad SAW. Sebab dulu orang kafir musyrik jahiliyah, bila ada takdir keluarga meninggal, dia pukul-pukul pipi, dia tarik-tarik rambut. Sekarang tidak pula rambut dia tarik, rambut orang lain pula dia tarik. Lebih parah daripada itu. Kalau sabar hanya setakat menahan, mulut tahan, hati tahan, pikiran tahan, tangan tahan. Tapi ada yang lebih tinggi daripada itu. Sururul qalbi. Hati senang menerima takdir Allah SWT. Ini yang paling berat. Ustaz Somad dah sampai agaknya nih. Bunyi-bunyinya macam sampai. Sama macam orang pergi ke Makkah. Pergi umrah. Manusia ni terbagi kepada tiga. Yang pertama, belum pernah pergi umrah. Tapi kalau dia bercerita, macam dah pergi 2-3 kali. Ini ada Ka'bah, ini namanya rukun Yamani, ini namanya rukun Iraqi, ini rukun Syami, ini namanya Safa, ini namanya Marwah, ini namanya Padang Arafah, ini Muzdalifah, ini Mina, Jumrah Ula, Wusta, Aqabah. Lepas ditanya, awak dah pernah pergi? Belum lagi. Tapi ada pula orang dah pernah sampai. Dah tawaf, dah sa'i, dah ta'allul, dah wukuf, dah mabit, dah melontar jumrah. Tapi disuruh bercerita, dia tak tahu. Tapi dia pernah buat. Begitulah manusia ni. Kadang dia bercerita tentang sesuatu macam sudah sampai. Saya takutnya yang masuk dalam golongan itu. Ustaz Somad ni bila dia tazkirah tentang senang hati menerima takdir Allah, macam dah sampai. Rupanya belum pernah sampai ke situ lagi. Maka bila habis lepas tazkirah, doakan, doanya, ya Allah, sampaikan Ustaz Somad tu macam cakap dia tadi. Supaya jangan sampai malu nanti di akhirat, rupanya tak sampai belum. Hanya sampai di ujung lidah, di tepi bibir sahaja. Makanya pada tuan-tuan guru selalu saya sampaikan,
semalam. Selamat tahniah Ustaz Somad dah sampai ke Kuala Lumpur, dah sampai ke Melaka. Saya dengar esok subuh pula di Masjid Shah Alam. Kata saya, doakan saya as-sidqa fil qaul, al-ikhlas fil amal. Cakap betul, hati bersih. Ada orang hati tak bersih, cakap tak betul. Na'udzubillah. Doakan Ustaz Somad supaya cakapnya betul, hatinya bersih. Sururul qalbi, senang hati manakala datang takdir Allah Subhanahu wa taala. Ada orang anaknya meninggal di Palestina. Meninggal anaknya, dia menangis. Lalu datanglah orang menasihati dia. Alladzina idza asabatkum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabarlah engkau. Anak engkau yang meninggal itu mati syahid. Nanti dia boleh bagi engkau syafaat hari kiamat. Tak lama, yang perempuan menangis ini bercakap, aku menangis bukan kerana aku menangis anakku mati. Lalu kenapa engkau menangis? Aku menyesal kenapa anakku yang mati syahid cuma dia seorang. Kenapa yang lain tak mati syahid juga? Yang bagi nasihat, oh aku salah rupanya. Makanya kalau ada orang menangis, tanya dulu. Kamu menangis kenapa? Kalau dia belum mampu senang hati menerima takdir Allah Subhanahu wa taala, baru kita ajak. Tapi rupanya yang dia kesalkan, dia yang sedihkan, bukan kerana anaknya itu mati, tapi yang dia sedihkan, kenapa cuma satu anakku yang mati syahid? Kenapa tak semuanya syahid? Sururul qalbi. Dia sudah sampai pada level senang hati manakala Allah Subhanahu wa taala memberikan suatu ujian kepada dia.